India memperaku Asia Tenggara sebagai zon bebas nuklear. Nasi lemak dikenal pasti punca wabak tahun di Selangor. Dan antara yang dimuatkan dalam buletin utama 16 Mei, perintah dua tahanan ISA hadir di mahkamah diketepikan. Bekas Menteri Besar Selangor Tan Sri Ahmad Razali Muhammad Ali meninggal dunia. Sebelum itu berita utama bersama Azmi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nasi lemak yang dijual di Meru Klang dikenal pasti sebagai punca jangkitan wabak taun di Selangor hingga meragut satu nyawa. Perkara itu disahkan oleh Jabatan Kesihatan Selangor berdasarkan kajian epidemiologi serta analisis yang dilakukan terhadap contoh makanan yang diambil. Ing Bun Seng melaporkan. punca jangkitan wabak yang mula dikesan 4 Mei lalu juga disokong dengan penemuan tiga pengendali yang disahkan positif dengan wabak itu. Ketiga-tiga pengendali makanan terbabit adalah dua pekerja asing serta seorang penduduk tempatan. Pekerja asing warga Myanmar dan Indonesia itu tidak mempunyai permit kerja yang sah. Laporan itu juga menjelaskan bahawa semua kes yang disahkan hanya dalam lingkungan kawasan Meru sahaja. Manakala kes-kes yang dilaporkan di Petaling dan Kuala Selangor adalah berdasarkan alamat tempat tinggal mangsa dan bukan punca jangkitan. Jumlah mangsa yang disahkan positif bagaimanapun menurun semalam kepada dua kes berbanding 11 kes dilaporkan kemarin. Ini menjadikan 92 orang disahkan positif setakat ini. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Dr. Sulaiman Mohamad yang melawat pesakit di hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang siang tadi berkata, orang ramai tidak perlu cemas kerana keadaan adalah terkawal. Jadi timbul ni pasal uh, kurang hygienic sikit lah makanan. That is the cause. Uh, tak perlu uh, khuatir, lah. Especially the the uh, tourism industry does not need to get panic or worry lah. Tak ada apa-apa lah. -apa. 20 pesakit dibenarkan pulang hari ini setelah disahkan pulih sepenuhnya. Wabak tahun yang melanda beberapa daerah di Selangor sewajarnya membuka mata semua pihak supaya mengambil langkah berjaga-jaga dalam kehidupan seharian. Justru orang ramai, khususnya pengendali makanan, perlu menitikberatkan aspek kebersihan dalam penyediaan makanan serta mengamalkan gaya hidup yang sihat. Laporan Ing Bung Seng untuk TV3. Gabungan Persatuan Pengguna Malaysia FOMCA pula menasihatkan orang ramai supaya membawa bekalan dari rumah ketika pergi, pergi bekerja. Melalui amalan itu, orang ramai boleh mengurangkan amalan makan di luar sekaligus mengelak daripada membeli makanan di restoran dan gerai yang mengabaikan kebersihan. Presiden FOMCA Prof. Hamdan Adnan berpendapat kebanyakan pengusaha restoran dan gerai makanan tidak mementingkan kebersihan. Ada kedai katanya terlalu kotor sehingga terdapat tikus berkeliaran di dalam premis itu. Sehubungan itu, pengguna perlu menjauhkan diri daripada makan di kedai sedemikian. Sebaliknya, restoran atau kedai bersih perlu menjadi pilihan. FOMCA juga meminta pihak berkuasa tempatan lebih tegas memastikan semua kedai dan gerai makanan mematuhi aspek kebersihan. Ini termasuk menguatkuasakan semula sistem penggerai dan restoran mengikut tahap kebersihan seperti yang dilaksanakan tidak lama dahulu. India menghormati status Asia Tenggara sebagai zon bebas nuklear dan sedia memperakukannya walaupun negara itu sebuah negara pengeluar senjata nuklear. Perdana menterinya Atal Bihari Vajpayee berkata India percaya dunia yang dipengaruhi dengan pelbagai bentuk kuasa akan menyediakan jaminan terbaik keselamatan yang saksama untuk semua negara. Laporannya bersama Azrinaz Masar Hakim. Vajpayee menyampaikan ucap tama bertajuk India dan ASEAN berkongsi perspektif anjuran Institut Diplomasi dan Hubungan Luar Negeri di Ibu Negara siang tadi. Turut hadir Menteri Luar Datuk Seri Syed Hamid Alba dan lebih 500 diplomat. There is better understanding in the world today of our decision to maintain a minimum credible nuclear deterrent. We have declared a unilateral moratorium on under, underground explosive tests. We have a declared policy of non-first use and a commitment never to use nuclear weapons against non-nuclear states. Vajpayee turut menyentuh peranan India dalam rakan dialog dan perundingan ASEAN untuk membantu mencorakkan persekitaran keselamatan antara ASEAN. India adalah rakan dialog ASEAN pada 1992 dan rakan dialog penuh pada 1995 diikuti anggota forum serantau ASEAN pada 1996. Dalam ucapan Vajpayee, beliau juga menyeru negara ASEAN untuk terus memperluaskan kepakaran dalam bidang komunikasi, tenaga, pelabuhan dan lebuh raya sebagai sokongan kepada kerajaan India yang kini sedang menuju ke generasi kedua reformasi ekonominya. Azrin Azmazah Hakim, Berita Utama TV3. Berucap pada majlis yang sama, Vajpayee berkata New Delhi dan Kuala Lumpur bersetuju perlunya pembaharuan awal arkitektur keuangan antarabangsa. Ini kerana krisis keuangan yang dialami oleh rantau ASEAN pada 1997 membuktikan kemudahan ruapan aliran modal mampu mengancam ekonomi negara lain. Vajpayee berkata beliau dan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mahathir Mohamad telah bersetuju mengenai pembaharuan awal keuangan antarabangsa itu each of our countries has achieved expertise and even dominance in certain areas of technology it is crucial that we should cooperate in exploiting the synergies between us rather than duplicating capacities or undercutting each other menurutnya pemulihan beberapa negara telah menunjukkan preskripsi luar bagi langkah ekonomi termasuk pembaharuan tidak akan menjamin pemulihan ekonomi dan kestabilan sepenuhnya Menurut Vajpayee, beliau telah mengebukakan carangan kepada Kongres mereka syarikat 8 bulan lalu agar dialog global bagi pembangunan diadakan dengan menyentuh halangan kepada pembangunan seperti kerangka kewangan antarabangsa, ia termasuk penguatkuasaan jadual yang tegas bagi globalisasi. Malaysia berminat menjalin kerjasama dua hala dengan India membangunkan pelabuhan di negara itu menerusi konsep penswastaan. Menteri Pengangkutan Datuk Seri Dr. Ling Leong Sik berkata ia dipersetujui kerana peluang yang terbuka luas terutama peningkatan pengendalian kargo dari India ekoran pertumbuhan ekonomi negara itu. Menurut Datuk Seri Dr. Ling, persetujuan itu dicapai ketika lawatan Perdana Menteri India ke negara ini. Antara pelabuhan yang akan dibangunkan ialah Mumbai, Tuticorin dan Cochin kita dapat uh, bekerjasama dengan mereka lah untuk membangunkan pelabuhan-pelabuhan yang uh, disebutkan tadi dan uh, saya percaya uh, ekonomi India akan membangun dengan pesat di masa depan katanya Malaysia akan berkongsi kebakaran dengan India berhubung pengurusan dan pemasaran kargo pada masa ini 70% kargo negara ini dihantar dengan kontainer berbanding hanya 10% penggunaan kontainer di India Justru Malaysia akan berunding dengan India bagi meningkatkan jumlah kargo yang singgah di negara ini sebelum dipindahkan ke Amerika Syarikat dan Eropah. Usaha ini juga dijangka membolehkan pelabuhan Kelang menjadi antara pusat utama persinggahan kapal di rantau ini. Pekerja yang mencarum dalam kumpulan wang simpanan pekerja KWSP kini tidak perlu mengisi borang 17A bagi mengekalkan potongan caruman pada kadar 11%. Menurut Presiden Kongres Kesatuan Sekerja MTUC, Senator Zainal Rampak, mereka kini boleh sekadar menyatakan pendirian beramai-ramai melalui satu surat yang disertakan dengan tanda tangan masing-masing. Di tangan ni beramai-ramai, alamatkan kepada KWSP. itu mereka boleh menyatakan kami yang menurunkan tanda tangan di bawah ini uh, bersetuju potongan KWSP kami caruman pekerja kepada level 11%. Okey. Oleh boleh saya mulai tariskan sekian. Menurut Senator Zainal, perkara itu dimaklumkan kepadanya oleh Kementerian Sumber Manusia 3 Mei lalu KWSP sebelum ini mensyaratkan mereka yang ingin mengekalkan caruman pada kadar 11% perlu mengisi borang 17A. Caruman yang diwartakan kerajaan ketika ini ialah sebanyak 9% yang akan berkuat kuasa sehingga April tahun depan. Senator Zainal sebelum itu mengumumkan pelancaran kad MTUC Auto Assist. Melalui kad ini ahli MTUC akan menikmati pelbagai faedah permotoran. Mulai es, seorang ramai boleh menikmati perjalanan yang lebih selesa antara Ampang dan Kuala Lumpur apabila leburaya bertingkat Ampang Kuala Lumpur dibuka. Leburaya bertingkat pertama di Malaysia yang dibina di pesisiran sungai itu dijangka dilalui oleh lebih 30,000 kenderaan setiap hari. Fazil Muhammad Rais melaporkan. Jika menggunakan lebuh raya ini, pengguna dijangka dapat menjimatkan masa perjalanan mereka. Hanya 10 minit sahaja diperlukan berbanding 35 minit jika menggunakan jalan biasa. Ia juga bakal menjadi pilihan pemandu bagi mengelakkan kesesakan di waktu puncak bagi jalan Kuala Lumpur-Ampang. Kerja pembinaan lebuh raya sepanjang 7.9 km ini dimulakan pada 1996 dengan kos 754 juta ringgit. Lebuh raya ini siap sepenuhnya Disember tahun lalu. Prolintas Jenderal Berhad adalah syarikat konsesi yang diberi mandat membina lebuh raya bertingkat ini. Pembinaan jalan ini juga dia merupakan sebahagian daripada rangkaian jalan-jalan raya di sekitar Kuala Lumpur. Jadi dengan erti kata lain, kita dapat meningkatkan atau memperbaiki lagi sistem jalan raya di Bandar Raya Kuala Lumpur. Lebuh raya yang melalui persisiran Sungai Kelang ini bermula di Wisma Denmark, Jalan Sultan Ismail dan berakhir di Jalan Ampang terdapat lima persimpangan keluar masuk di Sultan Ismail, Tun Razak, Keramat, Ulu Kelang dan Ampang. Selain kemudahan telefon kecemasan dan pengawal rondaan, lebuh raya ini juga dilengkapi dengan kamera litar tertutup sepanjang laluan serta sistem pengesan kemalangan. Untuk tujuan keselamatan, kenderaan berat melebihi 40 tan termasuk yang membawa muatan berbahaya, motosikal dan basikal dilarang menggunakan laluan ini. Bayaran tol tidak dikenakan selama dua minggu bagi menggalakkan orang ramai menggunakannya. Majlis perasmiannya akan disempurnakan esok oleh Menteri Kerja Raya Datuk Seri S. Samivelu. Fazil Mohamad Raiz untuk TV3. Tiga lagi mahkamah khas tribunal tuntutan pengguna akan dibina di Selangor, Pulau Pinang dan Sabah. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata mahkamah itu untuk menampung peningkatan jumlah tuntutan pengguna. Katanya sehingga ini hanya ada sebuah mahkamah khas tribunal yang beroperasi di Johor Bahru. Sepanjang tempoh tahun lalu hingga Mac tahun ini, 397 tuntutan telah difailkan oleh pengguna. Bagi tiga bulan pertama tahun ini sahaja, 106 kes difailkan berbanding hanya 17 kes bagi tempoh yang sama tahun lalu. Johor mencatat jumlah tertinggi iaitu 103 kes. Jumlah itu menunjukkan peningkatan yang mendadak. Ini adalah kerana langkah yang berterusan yang kita ambil untuk memberikan maklumat dan juga penerangan pada orang ramai tentang wujudnya tribunal yang boleh membantu menyelesaikan kes-kes yang mereka hadapi dalam urusan pembelian ataupun barangan atau pemhematan. Katanya lagi sepanjang tahun 2000 hingga Mac tahun ini tribunal berjaya menyelesaikan 209 kes tuntutan. Daripada jumlah itu hanya 10 kes gagal dipatuhi oleh mereka yang kena tuntut ataupun penentang. Kes itu akan dirujuk ke mahkamah. Menurut Tan Sri Muhyiddin, kementeriannya juga bercadang membuka pejabat tribunal di Sibu, Miri, Sendakan dan Tawau. Selain itu pihaknya sedang mengusahakan pembinaan laman web tribunal yang membolehkan pengguna memfailkan tuntutan menerusi talian. Bekas Menteri Besar Selangor Tan Sri Ahmad Razali Muhammad Ali meninggal dunia di Institut Jantung Negara AJN kira-kira jam 10 pagi tadi. Jenazah Allahyarham selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Jalan Ampang di Ibu Negara. Beberapa orang kenamaan dan anggota keluarga termasuk kakak Allahyarham Datin Seri Dr. Siti Asma Muhammad Ali menghadiri upacara pengkebumian itu. Sebelum itu, majlis membaca yasin diadakan di rumah Allahyarham di Taman Tun Abdul Razak, Ampang. Allahyarham meninggalkan dua anak lelaki dan dua anak perempuan. Pemangku Sultan Selangor Tengku Idris Shah Ibni Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah adalah antara yang menziarahi jenazah Allahyarham sebelum dikebumikan. Turut hadir ialah Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Abdullah Ahmad Badawi, Menteri Kabinet, orang kenamaan lain serta sanak saudara dan sahabat handai Allahyarham. Semasa hayatnya Allahyarham memegang jawatan Menteri Besar Selangor dari 1982 hingga 1986. Allahyarham juga memegang pelbagai jawatan dalam AMNO dan yang terakhir sebagai ahli lembaga disiplin AMNO. Di samping itu Allahyarham juga adalah bekas pengerusi Lembaga Tabung Haji dari 1995 hingga 2000. Jenazah Allahyarham selamat dikebumikan pada kira-kira jam 5.30 petang. Taktik baru edar VCD cetak rompak dikesan laporannya seketika nanti kembali Suruhanjaya Pilihan Raya SPR akan menjalankan persempadanan semula kawasan parlimen tahun depan. Persempadanan semula adalah sejajar dengan seksyen 113 Jadual 13 Perlembagaan Persekutuan yang memberi kuasa SPR mengkaji semula kawasan pilihan raya parlimen dan Dewan Undangan Negeri setiap 8 tahun sekali. Kali terakhir persempadanan dilakukan ialah pada tahun 1994. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Tengku Adnan Tengku Mansor memberitahu Dewan Negara ketika ini SPR sedang melakukan kajian ada pembangunan serta pertumbuhan penduduk di sesuatu kawasan pilihan raya kajian bagi memastikan sama ada sesuatu kawasan parlimen atau dewan undangan negeri perlu disempadankan semula atau sebaliknya ketika ini terdapat 193 kawasan parlimen manakala bagi dewan undangan negeri terdapat 394 kawasan Tiada tarikh tertentu ditetapkan untuk lembaga disiplin AMNO menyiasat dan mengambil tindakan terhadap salah laku politik wang. Timbalan Presiden AMNO Datuk Seri Abdullah Ahmad Badawi berkata lembaga disiplin boleh mengambil tindakan walaupun setelah keputusan mesyuarat majlis tertinggi AMNO dibuat. Menurut Datuk Seri Abdullah, dua perkara yang akan diberi penekanan ialah tindakan serta hukuman yang disaran oleh lembaga disiplin untuk diputuskan dalam mesyuarat majlis tertinggi MT21 Mei ini. Ada dua perkara yang penting yang akan dibetangkan dalam majlis Tertinggi nanti iaitu laporan um, jawatan kuasa lembaga disiplin dan kes-kes yang mengenainya telah pun uh, diputuskan oleh uh, pihak lembaga disiplin. Dan di samping itu juga ada rayuan-rayuan yang telah pun dikemukakan bersabit dengan keputusan aa, ataupun hukuman yang dikenakan oleh lembaga disiplin dan kes-kes ini juga akan dibentangkan untuk sebagai rayuan untuk uh, majlis tinggi membuat keputusan. Tambah beliau ke enam ketua bahagian yang diambil tindakan disiplin telah mengemukakan rayuan. Bagaimanapun segala hal yang bersekaitan dengan perlembagaan dan kesahian masyarakat akan dipertimbangkan oleh jawatan kuasa pengurusan manakala perkara yang berkaitan dengan aduan mengenai tingkah laku dan bertentangan dengan etika pemilihan akan dinilai oleh lembaga disiplin. Beliau juga meminta semua perkara yang babik karayuan harus dikemukakan segera sebelum MT membuat keputusan. Beliau berkata demikian selepas mempengerusikan mesyuarat jawatan kuasa pengurusan UMNO di Ibu Pejabat UMNO petang tadi. Kerajaan Negeri Pahang akan memperluaskan agihan hasil pembalakan negeri kepada pelbagai lapisan rakyat termasuk golongan pelajar menerusi skim bantuan terus kepada rakyat. Menteri Besar Datuk Seri Adnan Yaakob berkata peruntukan geran bantuan pelajar institusi pengajian tinggi menerusi Yayasan Pahang tahun ini juga ditambah daripada RM2.5 juta ringgit kepada RM4 juta. Ringgit. Yayasan Pahang ini seperti kita mesti maklum Peruntukan kewangannya daripada kerajaan negeri berhasil pembalakan Secara tak langsung ni Dari pelajaran ini menikmati lah Pendapatan yang Hasilnya berpunca daripada Pembalakan di Negeri Pahang Beliau berkata demikian selepas mempengusikan mesyuarat eksko kerajaan negeri di Kuantan siang tadi. Menurutnya setakat ini lebih 9,000 pelajar IPT sudah menerima bantuan berjumlah 4.8 juta ringgit menerusi skim itu. Dalam pada itu, mesyuarat EXCO turut meluluskan penubuhan Majlis Pelancongan dan Kebudayaan Pahang. Majlis berkenaan akan dipengerusikan oleh EXCO Kesenian, Kebudayaan dan Pelancongan Negeri dan berfungsi sebagai agensi penasihat dan pemantau untuk memajukan sektor pelancongan dan kegiatan kebudayaan di Pahang. ini dibawakan khas untuk anda oleh RHB Bank. National Panasonic Malaysia Sdn Perhat meramalkan pendapatan tambahan sebanyak 5% untuk keseluruhan jualannya tahun ini. Pengarah urusan yang Morioka berkata syarikat itu kini menumpukan kepada pasaran barangan keperluan rumah berbanding barangan elektrik lain atas permintaan ramai. Laporannya bersama Azrul Amila Amir. National Panasonic mencatatkan perolehan keseluruhan sebanyak 970 juta ringgit untuk jualan di seluruh negara tahun lalu. Bagi memastikan pegangan pasarannya terus kukuh, National Panasonic pagi tadi melancarkan tiga lagi produk baru iaitu peti sejuk Tanto R Magic Top, penunu gas Taikoin Tornado dan penutup dapur Tornado. Jualan peti sejuk ini dianggar mencecah 100,000 unit manakala penunu gas dan penutup dapur dijangka mencecah 5,000 unit setiap satu menjelang akhir tahun ini. 13% daripada pendapatan National Panasonic adalah hasil jualan peti sejuknya sebelum ini. Bagaimanapun, menerusi produk baru itu, pegangan pasaran peti sejuk dijangka meningkat sehingga 42%. National Malaysia kini merupakan pengedar utama bagi barangan elektrik dan keperluan rumah di negara ini. Dengan memegang 40% daripada pasaran peti sejuk saja, National mensasarkan untuk tumbuh 5% bagi keseluruhan perolehan untuk tahun 2001. Azra Amil Amir melaporkan untuk Bulletin Utama TV3. Indeks harga pengguna AHP bagi Januari hingga April tahun ini meningkat 1.6% kepada 101.3 berbanding 99.7 bagi tempoh yang sama tahun lalu. Menurut kenyataan Jabatan Perangkaan, AHP juga menokok 1.6% bagi perbandingan tahun atas tahun. Kenaikan itu berikutan peningkatan indeks bagi semua kumpulan utama kecuali indeks pakaian dan kasut yang menurun sebanyak 2.5%, sementara indeks bagi perabot, hiasan dalaman dan peralatan serta pengendalian rumah kekal tidak berubah pada 100.1. Kenaikan ketara di antara kumpulan utama ialah minuman dan tembakau dengan 4.8% serta pengangkutan dan perhubungan 4%. Tiga kumpulan utama iaitu makanan, pengangkutan dan perhubungan serta sewa kasar, bahan api dan kuasa menyumbang 89.9% kepada kenaikan keseluruhan. Kumpulan Commerce Asset Holding Berhad CHB mencatatkan peningkatan 102.3% kepada 234.7 juta ringgit untuk keuntungan sebelum cukainya bagi suku pertama berakhir 31 Mac tahun ini. Ia berbanding 116 juta ringgit yang direkodkan pada suku keempat tahun lalu. Menurut laporan kewangan tidak diaudit CHB, peningkatan itu adalah hasil penyesuaian laporan akaun yang dibuat pada suku sebelumnya. Penyumbang terbesar adalah Bumi Putra Commerce Bank BCB sebanyak 68.8% dengan nilai 161.5 juta ringgit. Ini diikuti Commerce International Merchant Bankers Berhad CIMB 30.6% bernilai 71.8 juta ringgit. Telekom Multimedia TMM, anak syarikat Telekom Malaysia Berhad akan memperkenalkan perkhidmatan capaian internet berjalur lebar atau broadband khusus untuk pelanggan persendirian pertengahan bulan depan. Menurut Ketua Pegawai Operasi TMM, Baharum Saleh, perkhidmatan itu menawarkan kadar bayaran lebih murah dan kompetitif berbanding kadar bayaran pelanggan korporat. Menurut beliau, bayaran minimum yang dicadangkan adalah di antara RM100 dan RM170 bagi setiap 340 kilobyte sesaat. Pihak pengurusan TMM kini di peringkat akhir perbincangan bagi menetapkan kadar bayaran perkhidmatan terbabit. Selain itu, TMM juga sedang meningkatkan mutu perkhidmatannya dengan memudahkan capaian internet bagi setiap pelanggan. Pelanggan TMNet juga dijangka bertambah kepada 2 juta orang menjelang Mei tahun depan berbanding sejuta orang sekarang. Terdahulu beliau menghadiri majlis penyampaian hadiah peraduan TMNet Deal 2000 dan sambutan pelanggan kesejutannya beralih ke laporan saham. Harga saham di Bursa Saham Kuala Lumpur hari ini ditutup tinggi. Indeks komposit mendukung empat mata kepada 565. Indeks perusahaan turut meningkat 10 mata kepada 1137. Sejumlah 109 juta saham bernilai 191 juta ringgit diniagakan. Kaunter untung mengatasi rugi sebanyak 347 berbanding 167. 187 kaunter lagi diniagakan tidak berubah. dan di pasaran tukaran asing ringgit ditutup rendah berbanding beberapa mata wang utama dunia. Segmen teknologi ini dibawa oleh TM Touch. Perbadanan Pembangunan Multimedia MDC menganggarkan jumlah syarikat berstatus MSC akan meningkat kepada 500 menjelang akhir Jun ini daripada 492 syarikat pada masa ini. Menurut pengurusi eksekutif MDC Tan Sri Dr. Othman Yop Abdullah, perkembangan itu adalah amat positif berbanding sasaran awal syarikat berstatus MSC sebanyak 500 menjelang 2003. Laporan seterusnya bersama Mior Shahrum, Mior Zainuddin. Tan Sri Dr. Osman berkata demikian pada taklimat berhubung misi MSC selama empat hari ke Hamburg dan Amsterdam. Misi itu bertujuan mewujudkan kerjasama rapat di antara sektor maklumat dan teknologi komunikasi di Malaysia dengan negara berkenaan. Menurut beliau, MDC akan terus menarik pelaburan baru di Koridor Raya Multimedia, MSC, selain mendorong syarikat berstatus MSC menghasilkan pelaburan nilai ditambah. Pada masa ini, ia turut mengadakan perbincangan dengan beberapa buah syarikat perisian dari India. Bagaimanapun, ia masih di peringkat permulaan dan dijangka diselesaikan dalam tempoh enam bulan. MSC kini berjalan lancar dan projek perdana fasa pertama telah dimulakan. Bagi fasa kedua, projek perdana baru sedang dikenal pasti. Menurut pengurusi eksekutif MDC, rancangan aplikasi kedua lebih menjurus kepada perkembangan bioteknologi mempertingkatkan inkubator yang sedia ada dan juga menyediakan lebih banyak peluang pekerjaan Miyo Sharum Miyo Zanudin melaporkan untuk bulletin utama TV3 Berita luar negara, krisis politik Indonesia semakin tenat apabila seorang Menteri Kabinet Indonesia mengakui hubungan rapat antara Presiden Abdul Rahman Wahid dan Naib Presidennya Megawati Soekarno Putri kini dingin. Pengakuan itu dibuat sendiri Menteri Pertahanan Mahfud MD, orang kepercayaan Abdul Rahman. Malah beliau dipetik akhbar Harian Tempo sebagai berkata sekumpulan tujuh menteri sedang berusaha mencari jalan bagi menyatukan semula kedua-dua pemimpin bagi mengelak perpecahan sokongan di peringkat bawah. Hubungan Abdul Rahman dan Megawati sebelum ini boleh diibaratkan seperti abang dan adik. Bagaimanapun, kabar angin hubungan itu mula retak, timbul apabila Megawati tidak menghadiri mesyuarat serta bersarapan dengan Presiden seperti kebiasaannya pada setiap Rabu. Tanpa berselindung, Megawati pernah menegaskan cadangan sesi khas Parlimen bagi mendakwa Abdul Rahman tidak boleh dihalang kerana ia adalah harapan majoriti rakyat serta selaras dengan perlembagaan Republik ini kedinginan hubungan mereka terus dipersoal semalam apabila Megawati tidak hadir menyambut Abdul Rahman sekembalinya daripada lautan rasmi ke Thailand. Kita sedang mengusahakan, sedang mengusahakan penyatuan itu kerana kami khawatir terjadi konflik horizontal. Bagaimanapun, Abdul Rahman yang semakin hampir kehilangan jawatannya berikrar akan menentang habis-habisan kempen menyingkirkannya. Malah Abdul Rahman memberi amaran Indonesia yang masih bergolak akan terpisah kepada enam wilayah jika beliau disingkir. Penentuan pendawaan ke atas Abdul Rahman akan dibuat akhir bulan ini. Kerajaan Rusia akan memulakan usaha menaikkan kapal selam nuklear Kursk yang masih tenggelam di dasar Laut Barents akhir Julai depan. Timbalan Perdana Menteri Rusia Olya Klebanov yang mengetuai jawatan kuasa menyiasat tragedi Kursk berkata pertujuan mengenai perkara itu dijangka dicapai 20 Mei ini antara kerajaan Rusia, Belanda dan syarikat Norway. Kos sebenar operasi dianggarkan 80 juta dolar Amerika. Operasi menaikkan kembali kapal selam itu akan dibiayai sepenuhnya oleh kerajaan Rusia jika yayasan Kursk gagal memperolehi jumlah yang diperlukan. Operasi itu menimbulkan kontroversi apabila aktivis alam sekitar berpendapat ia akan menyebabkan tumpahan bahan radioaktif Hingga kini siasatan ke atas punca tragedi yang mengorbankan semua 118 anak kapal itu masih belum selesai. Bagaimanapun pakar asing berpendapat ia kemungkinan besar berpunca akibat masalah teknikal dalaman. Demam pilihan raya Kongres dan kerajaan tempatan di Filipina memaksa Mahkamah Anti-Rasuah menunda perbicaraan ke atas bekas Presiden Joseph Estrada sehingga 31 Mei ini. Langkah itu diambil kerana pendawaan dikuatiri mencetuskan rusuhan. Estrada sepatutnya didakwa di Mahkamah Sandigan Bayan hari ini atas kesalahan memberi keterangan palsu. Beliau turut dibicarakan atas tuduhan rasuah serta merompak harta rakyat yang boleh membawa hukuman mati atau penjara seumur hidup jika sabit kesalahan. Sementara itu, Manila terus tegang hari ini apabila penyokong calon yang kalah pada pilihan raya kali ini merusuh. Perusuh mendakwa berlaku penipuan pada keputusan pilihan raya. Beberapa orang dilaporkan parah dalam kejadian ini. Kempen pilihan raya kali ini dicemari keganasan terburuk menyebabkan angka kematian meningkat 98 orang manakala 138 lagi cedera. Usul Suranjaya khas PBB membeku pembinaan penempatan Yahudi di Tebing Barat disambut baik pihak Palestin. Ketua Perunding Saeb Erekat menyifatkan usul itu seolah-olah menghidupkan semula proses damai Asia Barat yang sekian lama tertangguh. Bagaimanapun seperti dijangka usul berkenaan dibantah Perdana Menteri rejim Israel Ariel Sharon. Sementara itu, ketegangan di Tebing Barat terus memuncak sebenar hari kecelakaan memperingati pembentukan Israel 15 Mei 1948 Al-Nakba. Di Ramallah, Menteri Kabinet Palestin Faisal Husseini terpaksa menyelamatkan diri selepas tentera Israel menyembur gas pemberi mata. Di utara bandar itu pula, seorang remaja Palestin terbunuh, manakala beberapa yang lain cedera. Pertempuran juga mendular di Hebron apabila tentera Yahudi melepaskan gas pemberi mata dan peluru getah ke arah sekumpulan kanak-kanak Palestin yang hanya bersenjatakan batu. Manakala dalam pertempuran di Nablus, tiga rakyat Palestin parah. Angka korban keganasan Israel sejak tujuh bulan lalu mencecah 535, majoritinya rakyat Palestin. Situasi di wilayah Balkan terus parah akibat tindakan pasukan keselamatan Serbia meningkatkan serangan ke atas pejuang etnik Albania di sempadan Kosovo. Serangan dilancarkan bagi merampas kembali sebuah perkampungan di Orožnica yang terlepas ke tangan pejuang baru-baru ini. Di sebalik serangan itu, pihak berkuasa Yugoslavia cuba memujuk pejuang meninggalkan perkampungan yang berjaya mereka tawan sejak hujung minggu lalu. Malah pihak berkuasa turut menawarkan gencatan senjata kepada pejuang. Bagaimanapun tiada petanda pejuang menerima tawaran itu. Keadaan itu membimbangkan pihak berkuasa Yugoslavia kerana perkampungan di Lembah Presevo bersempadan dengan wilayah Kosovo. Pertempuran berterusan memaksa ratusan penduduk tempatan meninggalkan penempatan bagi menyelamatkan diri. Kementerian Belia dan Sukan sambut bayi Hasrat Taufiq Dayat. Nantikan segmen sukan bersama Abu Bakar Atan sebentar nanti. Salam sejahtera. Selepas saingan suku akhir pertama Piala FA semalam, sudah nampak bayangan pasukan yang bakal mara ke separuh akhir 29 Mei ini. Yang hampir pasti Selangor dan Sabah hasil kemenangan selesa masing-masing. Manakala JKR Kelantan yang mengatasi tipis Negeri Sembilan dijangka berdepan cabaran lebih hebat di gelanggang lawan nanti. Begitu juga Sarawak, kemenangan ke atas Johor FC belum menjamin tempat meskipun beraksi di gelanggang sendiri selepas ini. Begitupun jika berlandaskan kenyataan jurulatih Selangor Abdul Rahman Ibrahim, Pulau Pinang seharusnya tidak mudah mengalah. Nurul Abdul Rahman dia sebenarnya terkejut melihat Pulau Pinang beraksi di bawah keupayaan sebenar. Dalam kata lain, Selangor bukanlah terlalu hebat meskipun menang 4-0. Cuma pelawat semalam bijak mengambil kesempatan. Bekas penyerang Kuala Lumpur Nizaruddin Yusof Cemerlang apabila mencipta hat-trick pada minit ke-14, 22 dan 59. Satu lagi gol juara Piala FA dua kali ini dijaringkan Nur Suhaimi Bahaudin pada minit ke-85. Pelopok Pinang akan berkunjung ke Stadium Shah Alam 22 Mei ini untuk perlawanan kedua. Di Stadium Sultan Muhammad ke-4 tuan rumah JKR Kelantan mengejutkan Negeri Sembilan meskipun ketinggalan jaringan awal pelawat. Negeri Sembilan membuka jaringan pada minit ke-6 menerusi K Rajan. JKR yang menyingkirkan Kuala Lumpur pada pusingan kedua menyamakan kedudukan pada minit ke-23 menerusi Rosairil Maknur. Tuan rumah memastikan kemenangan menerusi jaringan Adnan Muhammad Zain pada minit ke-53. Begitupun masih terlalu awal buat JKR Kelantan mendabik dada. Tahun lalu, JKR Kelantan juga menang mengatasi Negeri Sembilan dengan jaringan sama pada perlawanan pertama pusingan kedua. Tetapi Negeri Sembilan bangkit dengan kemenangan 5-1 di gelanggang sendiri. Sementara itu, Sarawak memusnahkan rekod tanpa kalah Johor FC di gelanggang sendiri dengan kemenangan tipis 3-2. Sarawak membuka jaringan pada minit ke-6 menerusi Halim Jantan. Tuan rumah bagaimanapun menyamakan kedudukan tujuh minit kemudian hasil percubaan menarik Eddie Helmi Manan. Sarawak juara Piala FA 1992 kembali di depan menerusi sepakan penalti Ramli Sari. Awal separuh masa kedua, pelawat menggandakan jaringan sekali lagi menerusi Ramles. Faisal Asmar merapatkan kedudukan buat Johor FC pada minit ke-72. Namun tuan rumah buntu mencari gol penyamaan untuk sekurang-kurangnya sedikit keyakinan menjelang perlawanan kedua nanti. Bola sepak pusingan kelayakan Piala Dunia 2002 di Korea dan Jepun. Lubnan kekal mendahului kumpulan lima zon Asia setelah menewaskan Sri Lanka 4-0. Selaku pendahulu kumpulan lima, Lubnan kurang mendapat tentangan daripada Sri Lanka. Tuan rumah nampak garang apabila membuka jaringan pada minit ke-44 menerusi Rida Antar. Minit ke-62, Rida mengulangi kecemerlangannya apabila berjaya menambah jaringan. Sri Lanka lebih tertekan setelah pemainnya Guna dibuang padang akibat mengkasari pemain Lubnan di dalam kotak penalti. Sepakan penalti yang diberi bijak disempurnakan oleh Musa Haidj pada minit ke-65. Seminit sebelum perlawanan tamat, Muhammad Kassas melengkapkan kemenangan 4-0 ke atas Sri Lanka. Dalam satu lagi perlawanan, Thailand menewaskan Pakistan 3-0. Gol awal Thailand dijaringkan Sakesan Pituratana pada minit ke-34. Tujuh minit selepas babak kedua bersambung, Sakesan berjaya menambah gol kedua Thailand. Gol ketiga Thailand dijaringkan Chet Sak Chaiman lima minit sebelum perlawanan tamat. Kemenangan ini meletakkan Thailand di tangga kedua kumpulan lima di belakang Lubnan. Thailand dan Lubnan dijangka menentukan kedudukan teratas dalam perlawanan seterusnya. Sementara itu, senarai terbaru yang dikeluarkan Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA menyaksikan Perancis melonjak ke tangga teratas. Mereka memintas Brazil dengan kelebihan dua mata. Turut berada dalam kelompok 10 pasukan terbaik dunia, Paraguay. Paraguay antara pasukan Amerika Selatan yang dijangka mara ke pusingan akhir Piala Dunia tahun depan. Menteri Belia dan Sukan Datuk Syamudin Hussein mengalung-alungkan hasrat pemain badminton nombor tiga dunia Taufik Hidayat untuk berlatih di Malaysia. Menurut beliau, kehadiran Taufik bakal menyumbang kesan positif dalam meningkatkan pembangunan sukan badminton negara. Persetujuan Persatuan Badminton Malaysia BAM dan Majlis Sukan Negara MSN membuka pintu kepada Taufik Hidayat mengadakan sesi latihan di Malaysia turut disokong Datuk Syamudin Tambah beliau tidak mustahil untuk Taufik bermastautin di negara ini sekaligus mewakili negara. Asalkan ia mampu memberi kesan positif kepada pembangunan sukan badminton negara. Kalau itu dapat dibuktikan, saya juga boleh memikirkan apa yang perlu untuk memastikan bahawa kehadiran Taufik di negara kita merupakan satu aset. Dato' itu ditemui selepas mesyuarat Kabinet Mingguan di Ibu Negara siang tadi. Kejutan terbesar pada kejuaraan tenis terbuka Jerman apabila pemain tidak ternama dari Belarus Max Mirny mengalahkan pemain nombor satu dunia Gustavo Kuerten. Bagi Max Mirny, 23 tahun, inilah pertemuan pertamanya dengan Kuerten. Set pertama, Mirny menang 6-3. Kuerten bangkit menyamakan kedudukan dengan memenangi set kedua 6-3. Namun, Minyi menampilkan persembahan terbaiknya untuk mara ke pusingan kedua dengan kemenangan 7-6 pada set penentuan. Bagi memeriahkan lumba kereta GT Jepun di Malaysia 22 hingga 24 Jun ini, penganjur Litar Antarabangsa Sepang SIC meningkatkan promosi. Sasaran utama ialah golongan remaja. Untuk itu beberapa tempat yang menjadi tarikan remaja dipilih sebagai pusat promosi. Maklumat mengenai GT Jepun 22 hingga 24 Jun ini akan terus didedahkan kepada golongan remaja. Siang tadi risalah maklumat perlumbaan telah diedar di salah sebuah pusat membeli-belah di Bandar Sunway. Mereka turut dibantu empat gadis dari Jepun yang diterbangkan khas ke negara ini bagi membantu promosi. Selain Bandar Sunway, beberapa tempat lain telah dipilih Antaranya Petaling Jaya esok, seterusnya di Seremban 18 Mei dan sekitar Kuala Lumpur pada 19 dan 20 Mei. Sekian segmen sukan malam ini, kembali bersama Azmi dan Azizah untuk laporan selanjutnya. Salam hormat dan selamat malam. Selepas ini, penganggur mengaku tidak bersalah sebabkan kematian tiga anggota TUDM. Bertemu kembali. Empat orang terbunuh apabila sebuah van telekom Malaysia bertembung dengan lori siang tadi. Kejadian berlaku di kilometer 35.5 Lebur Raya Kuala Krai, Gua Musang, jam 1.30 tengah hari. Mereka yang terbunuh ialah pemandu van Hamad Wan Mustafa dan penumpangnya Muhammad Nazri Arifin. Turut terkorban pemandu lori Muhammad Hamzah dan anaknya Muhammad Elisma. Seorang lagi penumpang lori Muhammad Syarini Udin, 21 tahun, cedera parah dan dirawat di hospital Kuala Krai. Wan Hamad dan Muhammad Nazri adalah kaki tangan telekom. Mahkamah Persekutuan hari ini mengetepikan perintah Mahkamah Tinggi Shah Alam yang meminta dua tahanan Akta Keselamatan Dalam Negeri ISA dibawa ke mahkamah semasa perbicaraan permohonan habeas corpus mereka. Dua tahanan ISA itu ialah anggota Majlis Tertinggi Keadilan N. Gobala Krishnan dan anggota EXCO Pemuda Keadilan Pulau Pinang Abdul Ghani Harun. Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Datuk Steve Shim memutuskan demikian setelah bersidang bersama Hakim-Hakim Mahkamah Persekutuan Datuk Abdul Malik Ahmad dan Datuk Haidar Muhammad Nur. Mereka membenarkan rayuan Ketua Polis Negara Tan Sri Norian Bai yang dinamakan sebagai responden dalam rayuan terhadap perintah yang dikeluarkan oleh Hakim Datuk Isyamuddin Muhammad Yunus. Dalam penghakimannya, Datuk Syim berpendapat Datuk Syamuddin tersilap dalam pentafsirannya terhadap fasal 5 kurungan 2 Perlembagaan Persekutuan apabila beliau berkata kehadiran dua tahanan itu di mahkamah semasa perbicaraan habeas corpus sebagai hak yang termaktub dalam perlembagaan. Di Mahkamah Majistret Rawang, seorang penganggur mengaku tidak bersalah atas tuduhan memandu secara berbahaya hingga menyebabkan kematian tiga anggota tentera udara di Raja Malaysia TUDM. Yong Chun Woon, 20 tahun, didakwa melakukan perbuatan itu 8 April lalu. Yong menghadapi pertuduhan mengikut Seksyen 41, Kurungan 1, Akta Pengangkutan Jalan 1987-98. Sabit kesalahan membawa hukuman penjara mandatori dan denda maksimum RM20,000. Pendakwaan dilakukan oleh Pegawai Pendakwa Ketua Inspektor Ramli Bakar. Majistret Azura Alwi menetapkan 17 April tahun depan untuk perbicaraan dan membenarkan tertuduh dibebaskan dengan ikat jamin RM7,000. Dalam kejadian di Lebuh Raya Lingkaran Tengah berhampiran Ampang itu, Yong dikatakan gagal mengawal kenderaannya hingga terbabas ke arah bertentangan. Kereta tertuduh kemudiannya melanggar kereta yang dinaiki anggota tentera berkenaan hingga menyebabkan ketiga-tiga mangsa terbunuh. Bahagian Penguat Kuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Pulau Pinang mengesan taktik baru pengedaran cakera padat video VCD cetak rompak dengan menggunakan perkhidmatan penghantaran cepat. Kegiatan itu dikesan berikutan rampasan 10 kotak mengandungi hampir 6000 VCD dan CD-ROM cetak rompak bernilai lebih 30000 ringgit dipercayai dikirim dari Kuala Lumpur menggunakan van penghantar cepat. Ketua bahagian itu, Fahmi Kasim berkata taktik baru itu dipercayai digunakan oleh pengeluar bahan cetak rompak di luar Pulau Pinang yang menghantar barangan itu kepada pengedar dengan menggunakan kod tertentu dalam borang kiriman penghantaran cepat. Katanya tiada alamat lengkap pengirim dan penerima pada borang itu kecuali nombor telefon. Bagaimanapun dalam operasi itu tiada sebarang tangkapan kerana penerima kiriman berkenaan tidak muncul untuk mengambil barangannya. Rampasan dibuat mengikut Seksyen 15A Akta Film Kurungan Penapisan 1959 dan jika sabit kesalahan pembekal dan pengedarnya boleh dikenakan denda RM10,000. Putra Andrew dari Britain tiba di Kota Kinabalu petang tadi untuk lawatan rasmi sehari ke Sabah. Kunjungan sulung ke Sabah oleh putra di Raja Britain bergelar Duke of York itu adalah sebahagian daripada program lawatannya ke Asia Tenggara. Putra Andrew tiba di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu dengan pesawat khas dari Bandar Seri Begawan Brunei jam 3.14 petang tadi. Ketibaan putra kepada Ratu Elizabeth II ini disambut oleh peseruja tinggi Britain ke Malaysia, Graham Fry, serta wakil kehormat kerajaan Britain, Peter Moe. Kerajaan Negeri Sabah diwakili oleh Pembantu Menteri Pelancongan Alam Sekitar, Sains dan Teknologi, Datuk Karim Bujang dan Pengarah Protokol Jabatan Ketua Menteri, Datuk Harith Muhammad Yahya. Putra Andrew kemudiannya mengadakan kunjungan hormat ke atas Yang di-Pertuan Negeri Tun Sakaran Dandai di Istana Negeri Kota Kinabalu. Sempena lawatan ini satu majlis sambutan diadakan di atas kapal perang HMS Gloucester di pelabuhan Kota Kinabalu pada sebelah petang. Majlis tertutup itu turut dihadiri Ketua Menteri Datuk Chong Kahiat. Esok Putra Andrew dijangka melawat wilayah Persekutuan Labuan sebelum ke Manila. Beliau dijangka menyambung lawatannya ke negara ini apabila berkunjung ke Kuala Lumpur pada 19 hingga 22 Mei ini. Dulux Weather Shield dijamin tahan kelupas, retak dan kulat juga tahan debu kotoran. Visual tarian tradisional negeri di bawah bayu sempena pesta Sabah 12 Mei lalu mengakhiri buletin utama malam ini. Tarian Sumazau, Daling-Daling dan Tarian Magunatib menjadi persembahan utama pesta. Oleh itu, jangan lupa melancong bersama keluarga sambil menikmati warisan tradisi di setiap negeri. Pergilah melancong. Dengan itu, salam hormat. Selamat malam.